TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila banamish sukses SPM 2022 Antum ma'i Luqman Hakim InsyaAllah al yaum Sana ta'alam an madah muhimmah Ya'ni al-lughatul arabiyah al-mu'asirah Ma'aman Hayat nanzur ila syakhsiyah zatiyah Ustazuna al yaum Jom kita lihat profil Ustaz kita hari ini. Bye! Mana Aliyah Fi Studio Hua Ustaz Muhammad Khairul Amal Zulkifli Min Sekolah Menengah Agama Rantau Negeri Sembilan. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaif haluka ya Ustaz? Bixair alhamdulillah. Syukran kasiran ila Ustaz yang sudi bersama dengan kita hari ini. Aliyah Aiban Mana Fi Studio Atulak Wa Talibat Min Sekolah Menengah Agama Rantau Negeri Sembilan. Hal sahih ya Ustaz? Sahih, Naam هيا نتعرف معهم، تفضل يا استاذ. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. آه نلتقي مره ثانيه في هذا البرنامج، برنامج تي في كي بي ام. ان شاء الله آه سنتعرف مع الطلاب من معهد رنتو الاسلامي. طيب آه الطالبه الاولى يا عينور عرف نفسك. تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسمي عينور اميره بنت انا الطالبه للسنه الرابعه من معهد رنتاو الاسلامي واسكن في كمبنج سدالنتو شكرا عفوا يا عينور يا فردوس تفضل عرف نفسك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Ismi Muhammad Ridwan Firdaus bin Roslan. Anak Talib di sana Arabiah min mahat rantau al-Islami askunu fi seremban tiga. Ah, senta ya Firdaus. Uh, ya Harisa, tafadhali arif nafsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ismi Harissa binti Ahmad Kamal. Di uh, sana Arabiah min mahat rantau al-Islami wa askunu fi kampusaka rantau. شكرا جزيلا يا حارثة وأخيرا يا إلمان تفضل عرف نفسك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي محمد إلمان بن محمد نزام في سنة الرابعة من مهد رانتوى الإسلامي نعم أسكن في تمان تنكو جعفا طيب شكرا جزيلا بارك الله فيكم Syukran yang kasirah ila tulab wa talibat min sekolah menengah agama rantau negeri Sembilan. Tamam ya Ustaz. Uh, al-yawm fil madah al-ugatul arabiyah al-mu'asirah. Mal mawdu' sanurakis ya Ustaz. Tafabbal. Tayyib. Um, InsyaAllah qabla natakallam anil mawdu' uh, al sanadrus fi hadha al-yawm sebelum kita membicarakan tentang tajuk apa yang kita nak pelajari pada hari ini yang mana tajuk itu adalah tajuk yang sangat muhimun, sangat penting. Haya Nanzur Ila Syashah sama-sama kepada semua para penonton kita lihat kepada skrin di hadapan. Taib, al-maktub yang tertulis di hadapan ini adalah suatu jumlah, suatu ayat iaitu al talibu al-jamilu al saburu ma'rufun min akthari at tulab wa ata al-mat'am Waktu uh, Maghrib, wya'kulu bil milagqa. Wal maksud murid yang tampan dan sangat sabar itu dikenali dalam kebanyakan murid. Dia datang ke restoran pada waktu Maghrib dan makan menggunakan sudu. Ustaz... Baik, uh, kemudian uh, ayat ini kalau dilihat mempunyai perkataan-perkataan al-muhmarrah yang diwarnakan merah. Baik. Dan pada hari ini itulah dia kalimah-kalimah yang kita akan pelajari. Apakah dia perkataan-perkataan yang diwarnakan merah tersebut? Baik. Di dalam bahasa Arab, kalimah-kalimah tadi dikenali sebagai al-musytaqqat iaitu kata nama terbitan. Apa dia kata nama terbitan? Al-Mustaqad hiya Al-Asma' Al-Makhudah Min Lafzil Fi'li Iaitu kata nama yang diambil Yang dibentuk Daripada lafaz Kata kerja Litadulla Ala ma'nan mu'ayyan Yang mana kata nama-kata nama Yang dibentuk daripada fi'l Daripada kata kerja tadi ia menunjukkan makna-makna yang tertentu makna-makna yang berbeza kalau kita lihat di dalam ayat tadi ada lapan kalimah yang diwarnakan merah dan setiap kalimah tersebut wazan dia bentuk dia pattern dia berbeza-beza kerana apa kerana ia mempunyai makna ataupun maksud yang berbeza-beza Baik kita lihat sekali lagi kepada al jumlah ayat yang tadi. Kalimah yang pertama iaitu at-talibu. At-talibu itu dia bersamaan dengan wazan fa'ilun. Talibun fa'ilun. Kalimah yang kedua iaitu jamilun dia sama dengan wazan fa'ilun. Jamilun fa'ilun. Kemudian kalimah yang ketiga saburun dia bersamaan dengan wazan ataupun bentuk faulun dan kemudian kalimah yang seterusnya ma'rufun ia bersamaan dengan wazan ataupun bentuk maf'ulun kalimah yang seterusnya iaitu akthar bersamaan dengan wazan af'al dan kemudiannya mat'am kalimah mat'am bersamaan dengan wazan maf'al dan kalimah maghrib bersamaan dengan kalimah ataupun wazan mafa'il. Dan yang terakhir sekali kalimah mil'aqah ia bersamaan dengan wazan ataupun bentuk mif'alah. Jadi ayat ini satu ayat sahaja iaitu... ...yaitu at-talibu al-jamilu as-saburu al ma'rufun min aktharit tulab wa atal mat'am waqtal maghrib wa yaqulu bil milqa murid tampan dan sangat sabar itu dikenali dalam kebanyakan murid dia datang ke restoran pada waktu maghrib dan makan menggunakan sudu di dalam ayat ini tadi mempunyai 8 jenis kata nama terbitan 8 jenis mustaqal yang kita akan pelajari pada hari ini insyaallah Okey, jadi itu antara contoh-contoh uh, kalimah dari ayat yang merupakan mustaqal. Dan apakah uh, contoh jumlah ya ustaz? Mungkin uh, seterusnya yang boleh kita bincangkan, baik kita lihat pula kepada al-jumlah ayat-ayat yang berikut. Baik, uh, kita persilakan kepada pelajar yang pertama, ya Ainur, uh, ustaz bacakan ayat ini dan anda cuba beritahu kepada ustaz yang mana satu kalimah yang merupakan mustaqan. Okey, tak jumlah al-ula ar-rajulu al ula al rajulu al alimu yaqra'u al-kitaba al-kitab al-islami. Aina al-mustaqad ya Ainur? Al-alimu. Al-alimu, sahih. Naam. Sahih. Ijabatuki sahiha. Ahsanti. Naam. Dia sama tadi. Al-alimu sama dengan talibu. ...atas wazan... ...fa'ilun. Baik. Oh. Al-jumlah al thaniyah... ...ayat yang kedua... ...kita persilakan... Uh, ...Firdaus... ...tafadhal... Um, ...anasa akhrak awalan. Allahu ghafurun... ...li'ibadihi... ...al-mu'minin. Aina al-mushtaqat... ...ya Firdaus? Uh, ghafurun. Ghafurun. Na'am. Ghafurun. Sahih. Li'annahu... ...kerana kalimah... ...ghafurun nanti ...sama dengan... ...saburun atas wazan fa'ulun. Tayib, jumlah jumla ats-tsalitsah tafaddali ya haritha. Muhammad masyhurun ...bina talamith fi madrasatihi. Aina al-mushtaqat? Masyhurun. Masyhurun, na'am, ahsanti. Kerana kalimah masyhurun bersamaan dengan tadi uh, ma'rufun atas wazan maf'ulun poi wal jumla al akhirah tafaddal ya ilman masha al muallim ila madkhal al madrasah Aina al mushtaqat mal y Khalid madkhal na'am dia sama dengan uh, tadi mata'am na'am atas wazan maf'al ahsan tabarakallahu fikum jadi uh, itu adalah empat kalimah mustaqat yang ada di dalam keempat-empat ayat ini tadi. Jadi nak mengenali bentuk-bentuk mustaqat tadi kena tahu setiap wazan bagi mustaqat yang akan kita pelajari pada hari ini. Okey, tahniah kepada murid-murid atas jawapan yang betul dan sekarang kita nak berehat seketika. Boleh ustaz? Insya Teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV. KPM Syukran kathiran antum ma'ana Fi sukses SPM 2022 InsyaAllah fi hadha segmen di Dede TV. Terima Baina Wazan Al-Mushtaqat. Hal sahih TV. Terima kasih kerana bersama طيب شكرا جزيلا يا لقمان عفوا ام ان شاء الله سنتكلم عن المشتقات من حيث اوزانها المختلفه setiap wazan mushtaqat tu dia mempunyai makna muayyan makna yang tertentu nah maksud dia lafaz mushtaqat yang pertama tadi mm -hmm. dia berlainan dengan makna lafaz mushtaqat yang kedua ada beza saya beza kita tengok dia punya bentuk pun berbeza faham membawa maksud yang berbeza nah baik Al-Mushtaqat iaitu kata nama terbitan yang pertama ialah ismul fa'il. Ismul fa'il. Apa dia ismul fa'il? Mangqama bil fi'li. Iaitu orang yang melakukan fi'il itu. Orang yang melakukan perbuatan itu. Sebab kena ingat, Mushtaqat ini dia datang daripada fi'il, kata kerja. Jadi ismul fa'il, orang yang melakukan kerja itu. Sebagai contoh, kalau uh, fiil yang sulasi fiil yang terdiri daripada tiga huruf hmm uh, wazan bagi ismul fail dia failun contohnya talibun asal kalimah asal fiil talaba bila dibentuk menjadi ismul fail kita ikut wazan ismul fail iaitu failun jadilah talibun talaba menuntut talibun penuntut talibul ilmi penuntut al ilmu. Yeah. Sekiranya fa'il itu, kata kerja itu dia sulasi. Dia terdiri daripada lebih daripada tiga huruf. Baik. Maka dia tidak menggunakan lagi wazan fa'ilun. Tetapi dia seperti yang tertera di hadapan, dia akan ditambah mim yang berbaris depan di hadapan dan kemudiannya uh, huruf sebelum akhir akan dibaris bawahkan. Sebagai contoh, al-lama bila menjadi ismul fa'il dia akan menjadi muallimun. Tayyib, kemudian yang kedua ismul maf'ul, mustaqat Yang seterusnya ismul maf'ul iaitu man waqa'a alaihil al-fi'li. Iaitu siapa yang berlaku ke atasnya fi'il tersebut. Perbuatan tersebut. Sebagai contoh, um kita lihat dulu wazannya maf'ulun. Contohnya kalimah talaba uh, tuntut matlubun yang dituntut. Yeah. Okey. ataupun contohnya akala makan kalau kita bentukkan kepada wazan maf'ulun yang dimakan. Uh -huh. Kemudian kalau sekiranya dia adalah fi'il yang ghairu sulasi bukan tiga huruf. Dia lebih daripada tiga huruf. Maka dia sama macam tadi ditambah mim berbaris depan di hadapan dan kemudian kalimah sebelum uh, huruf sebelum akhir akan dibaris ataskan. Seterusnya kita lihat kepada is al mustaqat yang ketiga iaitu asifah as al mushabbaha. Apa dia asifah as al mushabbaha? Iaitu makna ismil fa'il. Dia mengandungi makna ismil fa'il iaitu orang tu dia melakukan fi'il tersebut. Cumanya, ma'al luzum was subut kata kerja yang ada pada diri dia itu dia membawa maksud sentiasa selalu ada pada dirinya. Sebagai contoh kalau wazan dia yang pertama bentuk yang pertama fa'ilun. Contohnya karimun. Bermakna karimun mulia. Nah. Jadi bila kita katakan abi rajulun karimun. Ayah saya adalah seorang lelaki yang mulia. Maksudnya sifat mulia itu dia yang lakukan. Nah. Itu maksud makna -ma ismil fa'il mm -mm. dan selalu ada pada dirinya. Yeah. Begitu juga macam uh, wazan yang kedua bagi sifat musyabbahah af'al contohnya abyad putih contohnya kalau rumah kita berwarna putih kita pun kata baiti launuhu abyad okey dan seterusnya bentuk ataupun wazan yang ketiga fa'ilun contohnya farihun orang yang gembira jadi bila kita katakan uh, orang itu dia farihun hmm. maksudnya dia orang yang selalu gembira ya yeah. yang happy go lucky positif positif. <laughs> Okey seterusnya adalah uh, sigah mubalaghah. Baik para murid yang ustaz hormati apa dia sigah mubalaghah? Makna ismil fa'il. Dia mengandungi makna ismil fa'il. Maksudnya dia juga yang melakukan perbuatan itu ma'al mubalaghah fihi tetapi dengan maksud uh, bersangatan. Ha yang sangat-sangat. Contohnya fa'ilun itu adalah wazan yang pertama. ...sebagai contoh kalimah oh. khabirun. Makna khabirun, mengetahui. Yeah. Tapi bila sirah mubalaghah kita terjemahkan lebih tepat lagi... ...yang sangat mengetahui. Hmm. Begitu juga wazan yang kedua, fa'ulun. Contohnya saburun, iaitu orang yang sangat sabar. Kemudiannya wazan di atas membentuk yang ketiga... ...bagi sirah mubalaghah fa'alun, sebagai contoh qahharun. Jadi qahharun iaitu orang yang sangat keras. Mm -hmm. Okey. Itu adalah uh, sifat musyabbahah dan sirah mubalaghah. Baik. Ada satu perkara yang ingin saya sentuh di sini. Sifat musyabbahah dan sirah mubalaghah dia ada wazan yang sama. Fa'ilun pada sifat musyabbahah dan juga fa'ilun pada sirah mubalaghah. Betul. Apa yang membezakannya? Mm -hmm. Okey, kalau uh, kalimah yang menggunakan wazan fa'ilun untuk sifat musyabaha dia mestilah kalimah daripada sifat nafsiyah sifat diri sebagai contoh tadi karimun mulia ya yeah. jamilun cantik betul wasimun tampan ha tentulah ha, okey wasimun ha, eh wasimun dan kemudiannya kalau sirah mubalaghah dia tidak boleh uh, daripada kalimah-kalimah nafsiyah nah. sifat nafsiyah yeah. atau sifat jasadiyah Uh, kemudiannya dia kalimah uh, sifat musyabbahah fa'ilun ini dia tidak boleh dibentuk menjadi fa'ilun contohnya tawilun panjang tidak boleh dia ditukar kepada tawilun atas hmm. wazan fa'ilun tak boleh faham ha uh, jadi uh, kalau sigah mubalaghah dia boleh nah. okey tawilun dengan uh, contohnya harikun iaitu terbakar yang nah, sangat panas. Uh -uh. Jadi dia boleh menjadi harikun uh, yang uh, memanaskan. Okay baik seterusnya kita lihat kepada mustaqat yang ke lima, ismu zaman iaitu zaman wuqul fi'li iaitu kata nama terbitan yang menunjukkan masa berlakunya fi'il. Contohnya uh, at ad wazan dia adalah maf'ilun contohnya magribun uh, ghoruba adalah uh, terbenam. Kalau maghrib, waktu terbenam. Masa terbenam. Nah. Uh, contoh pula bagi ismul makan. Apa dia ismul makan? Iaitu makan wuku'il fi'li. Al-Mustaqad kata nama terbitan yang menunjukkan tempat berlakunya fi'il itu. Sebagai contoh, masjidun. Nah. Masjidun atas wazan maf'ilun. It, maf'ilun itu wazan bagi isi makan iaitu kalau sajadah sujud masjid tempat sujud tempat solat seterusnya kita lihat um, ismul alat ismul alat ini kata nama terbitan yang dibentuk daripada fiil daripada sesuatu kata kerja yang menunjukkan alat nah okey contohnya uh, nasyara uh, potong atau gergaji tetapi bila dibentuk kepada wazan mifalun dia menjadi minsyarun gergaji nah. alat uh, kemudiannya kalau fataha ataupun uh, fataha bukalah contohnya yeah. contoh kalau kita bentukkan kepada miftahun pembuka ataupun kun kunci yang terakhir adalah ismut tafdil iaitu isim mustaqat yang menunjukkan lebih lebih besar lebih kecil lebih cantik wazan dia afal contohnya daripada perkataan kabura besar nak menunjukkan sesuatu itu lebih besar kita bentukkan kepada wazan af'al isim tafdil akbar jadi itulah uh, kelapan-lapan al-mushtaqat yang kita pelajari pada hari ini Naham, ok setakat ini bagaimana murid-murid kita faham ke apa yang telah Ustaz jelaskan kepada kita ada soalan tak yang ingin diajukan kepada Ustaz mungkin ada yang keliru ataupun kurang faham boleh kita teruskan Wadih Wadih. Tamam. Okay, Mungkin soal ya Ustaz? Okey, kita nak tahu mereka ni faham tak faham. Mm -hmm. Kita soal jawab <laughs> dengan mereka. Okey, Itu tandanya. Ya? Nah. Okey, <laughs> para pelajar yang Ustaz kasih sekalian, lihat kepada um, apa yang tertera. Ada empat jumlah, empat ayat. Baik, Ustaz nak minta antum. Ayin, tentukan na'al mushtaqat, jenis mushtaqat, fil kalimat pada kalimah-kalimah allati tahtaha khattun yang digariskan. Baik ayat yang pertama uh, ustaz dah minta Ainur Al Ustaz rajulun karimun li'annahu yu'allimu an-nas ad-din karimun ayyin naw al mushtaqan Tafaddali Ainur. Uh, sifah al-musyabbaha. Sifah al-musyabbaha. Naam sahih. Sahih. Ahsanti. Ahsanti. Mumtaz. Mumtaz. Sebab dia atas wazan fa'ilun. Nah. Ya? Jadi fa'ilun adalah wazan sifat musyabbaha. Dan kemudian karimun adalah sifat jasadiyah, sifat diri. Betul? Kemudian yang kedua, dipersilakan Firdaus. Uh, ayatnya, Yajtami'u an fil masjid yahtafilu maulidar rasul. Ayin na'u mustaqad. Isim zaman. Isim zaman. Hmm. Hal sahih ya ustaz? Maulid. Isim Naam. zaman. Mumtaz. Ijabat sahih, sahiha maulid adalah isim zaman. Naam. Daripada Ahsan walada, waladah, waladah lahir. Hmm -hmm. Jadi bila dibentuk kepada maf'il tadi, Naam. dia menunjukkan waktu kelahiran. Hari kelahiran ataupun birthday. Birthday. birthday <laughs> ya. Baik, yang ketiga, tafadzali ya harithah wa ahmad. Al-Madrasah Mubakiran. Ahmad sampai ke sekolah awal. Lianna baytahu akrab bil madrasah. Kerana rumahnya lebih dekat dengan rumah, uh, dengan sekolah. Min bayti daripada rumah saya. Ayin mustaqad fi kalimah akrab. Isim tafdil. Isim tafdil. Isim tafdil tadi membawa maksud lebih naam. besar, lebih. Jadi, dia hmm. uh, naam sahih, mumtaz. Mumtaz. Akram adalah isim tafdil kerana yang pertama wazan dia uh, af'al seperti akbar tadi Aha. dan maksud dia pun juga membawa maksud lebih. Okey, wa akhiran uh, ya ilman istakhdama al-ummu miknasatan litanzifil bait. Ibu menggunakan penyapu untuk membersihkan rumah. Tafadhal. Ayn al-mustaqal. Isim uh, alat. Isim, isim alat, hal sahih ya ustaz? Miknasatun atas wazan mif'alatun. Naam ijabatuka sahihah. Jawapan anda betul, mumtaz. Miknasah adalah merupakan isim alat mm -hmm. kerana dia yang pertama sekali berada atas wazan mif'alatun, wazan isim alat dan maksud dia maknanya juga ada menunjukkan kepada isim ah isim alat penyapu. Nah, Okey. Okey, baik. Jadi itu perbezaan makna dan juga fungsi-fungsi bagi mustaqal. Sekarang kita nak berehat seketika boleh ustaz? Boleh insya-Allah. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. DIDD TV KPM TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Untuk seremoni ini kita nak membina ayat. Tentang apa tu? Jom kita dengarkan dari guru kita Ustaz Ahmad. Silakan Ustaz. Baik. Okay, alhamdulillah uh, pada awal tadi murid-murid uh, kita dah dapat mengenal pasti mustaqat nah. dalam ayat-ayat yang uh, dipaparkan. Ya. Yeah kemudiannya murid kita pula telah mengenali uh, makna bagi setiap mustaqat bagi setiap kata nama terbitan yang ada lapan yang kita sebutkan awal-awal tadi dan kemudian kita nak lihat pula adakah murid kita mampu untuk membina ayat daripada mustaqat daripada kata nama terbitan berdasarkan auzan berdasarkan wazan ataupun bentuk-bentuk mustaqat yang berlainan. Nah, ha. okey. Baik, uh, untuk itu saya minta pertolongan Luqmanlah. Boleh Ustaz? Eh, untuk memilih wazan yang akan kita minta murid untuk bina ayat. Okey. Baik, uh, murid yang pertama Ainur, okey dipersilakan. Tafaddal ya Luqman, apakah okay. wazan yang pertama kita nak minta dia buat ayat? Fa'ilun. Fa'ilun. Wazan fa'ilun. Okey, Ainur akan buat ayat menggunakan kalimah yang dibentuk daripada wazan fa'ilun. Tayyib. Kemudiannya, uh, pelajar yang kedua, Firdaus. Okey. Firdaus pula, kita akan minta dia untuk membina ayat daripada kalimah mustaqad atas wazan mif'alun. Mif'alun. Tamam. Mif'alun. Okey. Kemudian pelajar yang seterusnya Harithah. Harithah pula kita akan minta saudara Luqman untuk pilihkan wazan yang seterusnya iaitu maf'ulun. Maf'ulun. Okey. Dan yang terakhir kita minta saudara Luqman untuk memilihkan untuk ilman murid kita ilman wazan mustaqad yang terakhir iaitu mafalun mafalun okey jadi setiap pelajar telah mendapat wazan mustaqad masing-masing kita beri mereka peluang untuk hmm? cuba uh, tuliskan cuba bina ayat berdasarkan yeah. mustaqad uh, dan wazan-wazan yang telah diberikan tadi Okey baik dan mungkin murid-murid uh, di rumah juga boleh turut sertakan ustaz yes. uh, boleh pilih salah satu uh, wazan yang telah saya uh, tunjukkan sebentar tadi kita ada mafalun yang kedua kita ada mafulun yang ketiga kita ada mifalun dan yang keempat kita ada failun jadi ini murid-murid uh, di rumah boleh pilih dan cuba buat untuk menunjukkan Uh, setara mana kefahaman kita Betul kan Ustaz? Betul okay. Jadi setakat ni bagaimana? Uh, adakah yang sudah siap? Boleh tunjukkan di hadapan kamera kepada kami semua Siapa yang dah siap? Ainul dah siap ke? Okay uh, Belum Belum, okay tak apa Selain Ainul, siapa yang dah siap? Okay um... Sebelum itu, mm -hmm. saya lupa nak mengingatkan kepada murid kita. Baik. Kita sebenarnya ada tema untuk mereka bina ayat. Oh, ya, yeah, okey. Ya, yeah, okey. Temanya ialah Ah, oh, okey. Okay. Sebelum anda nasib baik mereka belum lagi menulis ayat. Hmm. Okey, ustaz tadi atau wazan tadi, Baik. ustaz nak kamu a uh, kawin jumalan mufidah buat ayat yang lengkap. Berdasarkan musta'inan bi hadhihi surah berdasarkan gambar ini. Okey. Ha ini gambar Ma'had Rantau Al-Islami. Gambar sekolah ha, mereka sendiri. Masya-Allah jamilun. Alhamdulillah. Terima <laughs> kasih jazilan. Okey, berdasarkan gambar ini saya. Naam. Okey, baik. Jadi murid-murid kita dalam talian mahupun yang menonton di mana sahaja boleh cuba buat berdasarkan gambar yang telah diberi oleh ustaz amal kita iaitu sebuah bangunan sekolah Menengah Agama Rantau Negeri Sembilan Ya betul Okey Ustaz Cuma Ustaz dalam kita nah. nak membina ayat ni mungkin ada mm -mm. tips ataupun petua yang mungkin boleh digunakan oleh murid-murid kita Ustaz Okey baik okay. Bila kita nak membina ayat hmm. menggunakan mustaqad ini Baik Okey baik kita kena faham dulu konteks ayat yang kita nak bina tu Contoh sebagai contoh kita nak buat ayat menggunakan mustaqot yang menunjukkan um, fungsi apa. Hmm. Ha, sebagai contoh tadi kalau kita nak tunjukkan uh, benda itu dia sangat apa sangat um, cantik ke okay. sen? Mm -mm. sangat besar ke dan mm -mm. sebagainya, maka kita kena tahu. Okey, jenis mustaqot mana yang kita nak gunakan okay. dan kemudian tengok pada jenis mustaqot itu apa wazan dia hmm. yang perlu uh, yang ada yang boleh kita gunakan sebab kalau kita buat uh, ayat kita nak mendatangkan maksud uh, tertentu, uh, contohnya maksud lebih besar contohnya kan baik tapi kita menggunakan uh, sirah ataupun bentuk yang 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 salah okay. maka dia tidak akan mencapai maksud tersebut tak, tak samalah tak kena tak sampai hmm. maksud jadi setiap okay. mushtaqot tadi dia dah ada dia ada makna-makna yang berbeza kita nak buat ayat kita kena fikir dulu apa dia Uh, wazan yang bersesuaian dengan makna ayat yang kita nak bina. Okay. Baik, eh uh, khalas tum dah siap dah para pelajar ustaz ayat-ayat anda. Alhamdulillah. Al Okey okay. boleh kita, kita cuba boleh. Uh, lihat kepada ayat-ayat yang telah dibina. Baik, ya Ainur, eh uh, ya Ainur, uh, sila tunjukkan al-jumlah yang al maktubah yang anda tulis sebentar tadi? saya okay, guna buku nota tau. Okey, tiada masalah. Oh, Okey, tiada masalah. Jangan conteng kat dinding sudah. Marah mak nanti. Okey. Oh, Taib. Okey. Semua nampak ya? Inna akhi amilun nasyitun wa mujtahidun fi wazifatihi. Okey, naam. Okey, um, kalau kita lihat kepada ayat ini, boleh tunjukkan sekali lagi yang Ainur. Okey, Maratan Ufah. Okey inna akhi amilun nashitun wa mujtahidun fi wazifatihi apa dia mana mustaqad kalimah mustaqad yang anda gunakan ya ainur. Nasyitun. nashitun atas wazan fa'ilun fa'ilun am dia kata di inna akhi sesungguhnya mm -hmm. abang saya um, dia adalah uh, seorang amilun nah. pekerja nashitun yang rajin Ah nah. atas wazan fa'ilun, yang hmm. rajin. Jadi itu adalah sifat nafsiyah. Nah. Maka itu dikenali sebagai apa? Ya Ainur. Apa jenis mustaqat nasyidun? Sifah al-musyabbah. Betul. Sifah musyabbah. Seorang yang rajin. Wa dan bersungguh-sungguh fi uh, amalihi di dalam pekerjaannya. Tayyip, kita lihat pula kepada ayat uh, Firdaus. Tafadhali Firdaus. Sila tunjukkan kepada kami semua Uh, ayat anda Okey sekarang ini um, dia okey baru boleh dibaca tadi terbalik Okey silakan um, Ash'altu al-misbah saya menyalakan lampu fil ghurfah di dalam bilik li muraja'atid durus untuk mengulang kaji pelajaran Ya Firdaus Aina kalimah al-mushtaqah ...fi hadihil jumlah? Uh, Al-Misbah. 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 Baik. Atas wazan apa, Ya Firdaus? Uh, Mif'alun. Mif'alun. Okey. Kalau wazan hmm. Mif'alun... ...dia menunjukkan kepada apa? Isim... Uh, ...isim isi alat. Isim alat. Hmm. Sahih. Naham. Sahih. Naam, sahih. Hmm, tamam. Jadi, Ahsanta ah Ya Firdaus... ...anda telah menggunakan... ...tadi wazan Mif'alun... Hmm. ...betul untuk isim alat dan menjadikannya kepada misbahun iaitu lampu. Mm -mm. Okey baik seterusnya kita minta Harithah tafadhali sila tunjukkan kepada kami jumlah ataupun ayat anda. Qawaninul madrasah qawaninul madrasati ma'lumatun indatullab. Okey, apa makna qawaninul madrasah ya Harithah? peraturan peraturan sekolah. Oh peraturan peraturan sekolah, okey. Peraturan peraturan sekolah. Tadi cuba lihat balik ayat dia. Ma'lumatun uh, diketahui. Betul eh diketahui inda talib uh, di sisi pelajar oleh para pelajar. Hmm. Jadi tadi uh, uh, Harisah mendapat wazan maf'ulun dan kemudiannya dia menggunakan kalimah maklumun ia bertepatan dengan wazan itu. Wazan ini merujuk kepada mustaqat apa ya Harithah? Isim maf'ul. Isim maf'ul, na'am sahih. Betul, tepat sekali ahsanti. Ah uh, seterusnya yang terakhir uh, murid kita Ilman, sila tunjukkan ayat anda. Okey, Ilman dia berada di mana ni? Asyik baik kita nampak jelas ayat okay. dia kan. Terisanya jelas alhamdulillah. Alhamdulillah. tariku Ahmad um, apa tu Ilman? Perkataan tu. At tamrin. Betul ke at tamrin? At tamrin. At tamrin. Okey at tamrin. At tamrin ar-riyadi fil mal'ab. Okey. Um, yash Tariqah Ahmad Ahmad menyertai at-tamrin ar um, latihan sukan fil mal'ab di padang. Aina al Mustaqad fi hadhihi al-jumlah ya Ilman? Um, al-mal'ab. Al-mal'ab ya sebab tadi Ilman dia dapat wazan maf'al. Wazan maf'al tu merujuk kepada apa Ilman? Uh, is uh, isim makan ismul makan ismul makan, ismul makan. Ah, sahih ya ustaz naam sahih yang menunjuk kepada uh, isim makan iaitu mustaqat yang menunjukkan kepada tempat jadi laiba main naam malab tempat bermain iaitu padanglah hmm. padang jadi ahsantum barakallahu fikum kullukum mumtazun antum semua pelajar yang cemerlang yang mumtaz kerana dapat menggunakan pakai mengaplikasikan Wazan-wazan uh, yang telah diberi oleh uh, Luqman tadi nah. dan dapat membina ayat daripada wazan tersebut uh, dengan konteks yang betul itu yang penting. Okey. Uh, sekiranya tahniah. sekiranya konteksnya salah uh, maka dia akan membawa maksud yang yang salahlah hmm. seperti, tidak seperti yang dikendaki oleh orang yang, melak yang membuat ayat tersebut. Okey baik. Jadi tahniah kepada murid-murid kita. Ridwan, Harisah, Ainor dan juga Irman. Cuma Irman, walau di mana anda berada, hati-hati ya. Hati -hati. <laughs> Harisau pula ya. kita. Baik, jadi teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. DD TV KPM DD TV KPM. Ramai di antara kita yang mungkin masih lagi keliru dalam mengenali mustaqot. Jadi jangan pening-pening kerana segmen ini kita nak tahu apakah petua dalam mengenali mustaqot bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz Amal. Tafadhal ya ustaz. Baik insya-Allah. Um, seperti mana yang disebut tadi, um, pada kali ini segmen ini kita akan cuba ...mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan mustaqad... ...supaya ia jelas. Supaya kita semua dapat faham setiap wazan mustaqad itu... ...dan kita tidak keliru untuk mengguna pakainya... ...ketika mana membuat ayat. Ataupun kadangkala ada juga bentuk soalan... ...diberikan kalimah-kalimah dan kemudiannya... ...kita kena tentukan kalimah tersebut apa wazan dia... Naam. ataupun kalimah tersebut apa na' mustaqat dia jenis ya. mustaqat dia jadi kalau um, contohnya um, kalimah katakanlah masalan kalimah um, mustaghfir. mustagfir okey jadi kalau para pelajar nak menentukan na' mustaqat itu hmm. jenis dia dia kena lihat betul-betul. Okey. Okey, contoh dia tengok dekat situ dah ada mim yang di baris hadapan kan. Okey. So dia dah nampak ini mungkin ismul fa'il ataupun ismul maf'ul. Tapi nak tentukan biasanya kalimah itu dia akan trick dekat mana? Dekat um, baris sebelum huruf akhir. Jadi kadang-kadang kalau -kadang, kadang pelajar dia yakin je. Okey, dia tengok okey mustaf katakanlah Mustafa, uh, mustaf mustaf'al. Ataupun Mustaghfar lah. Mm -mm. Mustaghfar, dia kata, okey, ini isim fa'il ni. Mm -mm. Dia tengok ada mim depan, isim fa'il. Dia lupa nak tengok baris uh, sebelum akhir itu, oh, baris bawah atau baris atas. Nah. Dia terus jawab, ismul fa'il. Sedangkan dia tengok Mustaghfarun, sebelum dia baris atas, itu adalah ismul maf'ul. Kalau Mustaghfir, uh, is, baru ismul fa'il mustagfarun ismul maf'ul atas wazan mustafalun ya yeah. jadi tips dia kita kena perhatikan betul-betul baris yang tertera pada kalimah mustaqat itu mm -hmm. dan kemudiannya juga um, seperti yang saya sebutkan pada awal-awal tadi mm -hmm. iaitu uh, makna kalimah tu sendiri okey uh, contohnya kita katakan kadang-kadang uh, para pelajar mereka akan keliru pada sifat musyabbahah dan sigah mubalaghah tadi. contohnya tawilun, tawilun. Ini sifat mubal, ini sifat musyabbahah ataupun sigah mubalaghah. Kena lihat, adakah kalimah itu dia sifat jasadiyah, sifat nafsiah, mm -hmm. sifat uh, diri seseorang. Okey, kan? Uh, contohnya wasimun tadi, uh, tampan. Uh, contohnya apa lagi? Halimun, lemah lembut. Naam. Okey, jadi dia tengok kalimah tu halimun. Okey, ini mungkin sifat musyabbahah, ini mungkin sirah mubalaghah. Naam. Tapi bila dia tengok okey, ini adalah sifat nafsiah, sifat diri. Betul. Lembut. Oh, ini adalah sifat musyabbahah. Naam. Ha, jadi itu cara kita nak tentukan betul-betul kalimah mustaqat itu apa nau' dia, apa jenis dia, apa kategori dia. Baik, kita cuba bersoal jawab pula dengan para pelajar kita okay. kita nak tahu kan adakah mereka benar-benar faham apa yang telah disampaikan pada hari ini. Ya Ainur Okey Ya Ainur um, cuba anda jelaskan kepada kami ah, bayin uh, berkenaan dengan apa yang anda faham tentang um, ismul mafa'ul peserta apakah wazan dia tadi um... في اللغه المالاويه adalah apabila. Tafaddali ayu lughah yang anda selesa. Mm -hmm. Pasal ya. Melayu um, boleh. Apa yang saya faham tentang mm -hmm. isim maf'ul? Isim maf'ul ini adalah uh, ke atas siapa um, benda itu terjadi. Ah. Okey, ya. Yeah. Maksud dia seperti yang kamu bagi tahu tu uh, fi'il itu dia berlaku ke atas siapa. Baik. Jadi itu ismul maf'ul. ...maf'ul. Contohnya, dorobah pukul. Betul. Bila kita menggunakan wazan maf'ulun, madrubun... ...yang orang yang dipukul. Maksudnya, perbuatan pukul itu berlaku ke atas... Siapa? Siapa? Ke atas orang itu tadi. Jadi, benar. Ahsanti, barakallahu fik ya Ainur. Maknanya, anda faham berkenaan dengan ismul maf'ul. Kita tanya pula kepada Firdaus. Ya, Firdaus. Apa yang anda faham berkenaan dengan isim alat, ismul alat. Dan apa wazan dia? Apa apa yang saya faham tentang isim alat ialah isim yang menunjukkan alat yang diguna. Okey. Okey, okay. baik. Betul. Benar sekali. Ia menunjukkan kepada isim kata nama yang asalnya dibentuk daripada kata kerja seperti kosor potong okay. kan potong mm -hmm. betul tapi bila menggunakan uh, wazan mana-mana wazan dalam isim alat maka dia menjadi miqassun gunting mm. uh, menunjukkan alat faham kan? okey jadi betul apa yang telah disebut oleh uh, firdaus tadi baik kita tanya pula kepada saudari Harithah. berkenaan dengan um, isim alat dah ditanya bagaimana isim tafdil ya Harithah. apa yang anda faham Misintafin, dengan disebut? Uh, menunjukkan kepada sesuatu yang sangat. Okey, betul. Yeah, sangat. Uh, menunjukkan kepada sesuatu yang um, lebih, kan? Yeah. Ah uh, lebih. Okey, sebab uh, bila kita sebut um, kepada sangat, uh, boleh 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 juga bawa masuk betul. sangat. Betul? Uh -huh. um, contohnya kita nak katakan um, benda itu lebih kecil daripada benda A lebih kecil daripada ya. B okey kita pun akan gunakan isim tafdil. tafdil. Ha, daripada sughra kecil kita bentuk dia menggunakan wazan af'al maka dia akan menjadi asghar ha, a lebih e asghar min b a lebih kecil daripada b okey syukran jazilan ahsanti ya harithah ala hadhihi ijabah tafaddal ya ilman cuba syarahkan terangkan kepada kami apa madza fahimta an um, sifah sifah al yang saya faham uh, sifat sifah ni uh, sifatnya ada dekat seseorang okey dia masuk dia sifatnya dalam diri seseorang okey betul ahsanta ya ilman sifat musyabahah tadi dia um, isim fa'il juga nah. seperti isim fa'il juga maksud dia perbuatan itu berlaku ke atas diri seseorang maksud orang itu melakukan perbuatan itu dan kemudiannya yang penting ilman uh, Fi'il fa fa'il yang ada yang dilakukan oleh orang itu dia mesti ma'al luzum wa thubut dia menunjukkan kepada sentiasa ada pada diri orang tu atau pada diri sesuatu itu contohnya sifat musyabahah latifun naham latifun bermakna lembut naham ya eh, sama latifun jadi apabila kita mengatakan seseorang itu dia latifun maksud dia dia memang dia punya um, kriteria apa karakter diri dia adalah yeah. memang seorang yang sentiasa lemah lembut hmm. latifun jadi um, alhamdulillah nampaknya para pelajar kita dah memahami uh, setiap jenis mustaqat dan kemudian makna dan uh, fungsi bagi setiap jenis musytaqah mm -hmm. dan ustaz harap sama juga kepada para penonton yang sedang menyaksikan anda semua dapat memahami perbezaan setiap musytaqah itu dan akhir sekali dapat mengaplikasikannya ketika mana membina ayat kerana okay. sebenarnya bahasa Arab itu sangat mudah betul daripada satu kalimah satu kalimah kata kerja dia boleh mustaq terpecah menjadi lapan kata nama ha, terbitan Allah. yang boleh kita buat ayat seterusnya bina perenggan akhir sekali boleh menjadi karangan itulah sebenarnya kemudahan uh, bahasa Arab betul hebat bahasa Arab jadi ustaz apakah uh, tips dan rumusan sebagai penutup kepada uh, segmen kita kali ini sekan ustaz okey uh, baik tips dan rumusan bagi almushtaqat yaitu uh, kepada para pelajar yang ustaz sangat kasihi dan hormati anda perlu ingatkan wazan iaitu bentuk ataupun pattern bagi setiap jenis mustaqad yang lapan tadi baik uh, maksud dia kalau uh, ismul makan apa dia punya wazan dia tadi mafil mafal kalau uh, isim alat mifalatun ataupun fa'alatun nah. ha, contoh fa'alatun bila ada pelajar jumpa sallajatun mm -hmm. okey sallajatun oh, daripada huruf asal dia uh, perkataan asal dia sa lam jim mm -hmm. jadi bila tengok oh dia berada di atas wazan fa'alatun oh ini isim alat nah. daripada sejuk alat penyejuk mm. sallajun sallajatun ialah peti peti ais Faham? Okey. Uh, jadi kemudian wazan setiap mustaqat ni dia ada bukan satu wazan sahaja. Ada jenis mustaqat yang ada dua wazan, mm -mm. ada tiga wazan. Yaitu para pelajar kena ingatkan betul-betul dan kemudiannya uh, perhatikan jumlah huruf bagi kalimah fiil. Uh, jadi bila anda nak bentuk mustaqat kalau kalimah fiil itu terdiri daripada tiga huruf, dia mudah untuk dibentuk menjadi mustaqat tapi kena ingat bila dia bukan sulasi bukan tiga huruf tetapi ghairu sulasi iaitu sama ada dia uh, sulasi mazid sulasi mazid bi harfin uh, tiga huruf yang ditambah satu huruf dia dah jadi empat maka kena ingat bila nak buat mustaqot kena ada ditambah mim baris depan di hadapan okey dan kemudiannya begitu juga dengan fiil yang rubai yang memang dia dah empat huruf ata perubahan mazid 4 1 ke kalimah tu daripada 3 daripada 4 dah jadi 5 huruf jadi 6 huruf maka anda kena tahu bila nak jadikan kepada mustaqat nak jadikan isim fa'il sifat musyabbahah nak menjadikan kepada uh, isim makan macam mana mana satu wazan yang perlu anda gunakan yeah. baru jawapan anda tepat mm -hmm. dan kemudiannya um, nak buat ayat first kena faham konteks ayat itu terlebih dahulu supaya bila anda pasang meletakkan mustaqat di dalam ayat itu dia bertepatan dengan konteks ayat tersebut kalau tak nanti dia lari makna yeah. jadi itu sajalah tips dan rumusan saya pada hari ini berkenaan dengan tajuk al mustaqat iaitu kata nama terbitan Okey, jutaan. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz kita, Ustaz Muhammad Khairul Amal Zulkifli. Juga kepada murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Rantau Negeri Sembilan. Juga kepada murid-murid yang menonton dari rumah. Saya doakan anda semua berjaya dengan cemerlang. Saya Lohmah Hakim, mohon izin undur diri. Ada rezeki, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.